nak pergi mana? Tak apa-apa, tak ada percaya. Ni apa masalah dia ni? Dia kata pukul 8. Sekarang dah pukul berapa? 9 sampai. First time ni cik Rita lambat. Berapa tu cik Rita? Okay, trip beza 2. Okay, hari ni lah tak ada ya. Hari tu dia pun ada. Dia nak buat apa hari ni dekat sini? Cycle. Okay, lepas tu kita pergi Michael ni. Ni kaki gila. What day, Pak? Kita dah sampai eh. Ni winner nombor 1 sekali sampai. Go, Imai, go. Macam mana? Ya Allah, tak nak pergi mana? Tak apa-apa tani. Tak apa-apa tani, Dewi.